Hi, Assalamualaikum everyone. Welcome back to my YouTube channel. My name is Aisha from newassertion.com. And if you're new here, please consider to subscribe to my YouTube channel. Hit the notification bell and give this video a big thumbs up. Welcome back. Sekarang pukul 4 pagi waktu US and 5 petang waktu Malaysia, 28 Februari 2024. I don't know bila Aisyah akan releasekan video ni. Tapi Aisyah suka buat je video sebab apa tau. Satu, senang untuk Aisyah bagi link kat customer Aisyah untuk refer balik video. Sebab kadang-kadang kan orang tanya, Aisyah ada tak video yang ni? Kadang kita bagi link ke IG ke TikTok ke, tak puaskan tengok sebab it's only 90 seconds. Ada orang nak tengokkan video 5 minit. Padahal kan tak ada pun review 5 minit pun. Muka dimah je panjang. Tapi sajalah buat video. And also Aisyah suka buat video YouTube sebab apa tau. Kadang-kadang kan, contohlah bag yang Aisyah nak tunjuk ni, bag Janie ni kan. Okay, boleh jadi dia kan berrelease last month kan. Lepas tu lagi 2-3 bulan Aisyah restock balik. Mungkin Aisyah tak sempat nak buat video. Nanti senang lah, Aisyah boleh search kat YouTube, lepas tu boleh bagi balik kat customer. Lagi satu juga, kalau katakan orang nak beli kat kedai ke, kat butik ke, bukan butik lah, ni bag outlet kan, nak beli kat outlet kat Malaysia ke, tapi tak ada idea how it looks like and macam apa feature of the bag, tapi macam dah lama teringin sebab tengok bag tu viral ke apa kan, pun boleh refer to video Aisyah. Lepas tu so that you guys have an idea how it looks like, apa material dia and berapa harga yang okay for the bag. Okay, kalau siapa belum tahu, my name is Aisyah. I live in the US. I've been living in the US for the past 11 years. And Aisyah dah buat business ni pun dekat 11 tahun dah. Memang as soon as I arrived here and I started macam belajar, Aisyah masuk sekolah kat sini and Aisyah buat juga business untuk tambah duit poket. Okay, untuk hari ni punya topik, kita nak cakap pasal Kate Spade. Okay, Kate Spade yang kita nak cakap hari ni adalah bag yang agak baru keluar. Dia macam baru keluar macam sebulan, dua bulan lepas. Lepas tu, susah nak dapat. Lepas tu, dia masuk clearance pun still susah nak dapat. Masa first batch, Aisyah releasekan bag ni, sold out sekelip mata. Ni pun Aisyah dah releasekan second batch pun dah nak almost sold out. And Aisyah dah nak kena releasekan the third batch. Third batch ni, kalau sold out, dah sold out, takkan ada lagi dah. Sebab dia dah masuk ke clearance. Okay, Kate Spade Janie yang Aisyah tunjukkan hari ni adalah this is the bag yang berwarna colour warm ginger. Untuk Kate Spade Janie ni, dia datangkan dua colour. Satu colour black dan satu lagi colour warm ginger. Untuk bag ni, material diperbuat daripada pebble leather. Kalau siapa ingat yang hari tu Aisyah jual western, western kan rupa lebih kurang macam ni juga. Yang Kate Spade western tu, yang tu memang macam katespade.com, katespadeoutlet.com punya special edition tau. Dia memang tak ada juga kedai. Dia rupa dia macam western, cumanya western dia lebih ringan and lebih lebar sikit lah. Janie ni macam lebih panjang sikit. Untuk Janie ni, dia pakai material dia adalah pebble leather. Kalau perasan kan, pebble leather from Kate Spade, dia lebih refined pebble leather dia as compared to Coach dengan Michael Kors. Kalau Coach Michael Kors, dia punya pebble leather dia macam lebih kasar sikit tau. Tapi kalau Kate Spade, dia lebih refined, lebih halus sikit and also dia macam glossy finish. Untuk dia punya hardware, dia pakai pin mount logo. Hardware dia colour gold. Dia juga datang dengan shoulder strap. Untuk shoulder strap dia ni, tak boleh detach dan tidak boleh adjust. But perasan tak, dia punya shoulder strap ni, daripada tirus ni, dia melebar ke sini. So bila kita letak dekat shoulder, dia terletak elok and tak sakit dekat bahu. Okay, untuk belah belakang ni kosong saja. Belah bawah ni dia ada base. So kalau letak atas meja, tak ada masalah. Dia ada zipper kat belah atas ni. So, saya bukakan zipper dia. Belah dalam ni, dia ada zipper compartment. Lepas tu, belah depannya ada multifunction pocket. Bag ini juga, dia datang dengan crossbody strap. Pun pakai pebble leather, adjustable crossbody strap and detachable. Aisyah suka sangat brand, kalau macam brand US brand kan. Dekat zipper pun mesti ada tulis logo tau. So kadang-kadang kan, kalau katakan macam bag ni kan, mana strap ni kan, macam tercampur-campur dengan bag lain kan, boleh tahu bag ni untuk yang brand mana because of the brand dekat situ. So untuk crossbody strap dia boleh boleh adjust lah, boleh attach kan kat belah kiri dan belah kanan. Jom tengok balik belah dalam. Untuk belah dalam dia sangat-sangat luas. Nak buka dia pun senang, agak besar juga macam mouth dia untuk buka. Okay, bag ni punyalah besar macam ni kicap. Kicap ni bersih eh, tak pernah digunakan. Kicap boleh baring. This is kicap besar, boleh baring kat belah dalam ni. Aisyah main suka guna kicap sebab kicap is something that you have at home and boleh imagine lah kan. So this is a long wallet. Boleh masukkan long wallet tanpa ada masalah. Boleh masukkan long wallet kat sini. Lepas tu iPhone Pro Max ni kan, boleh masukkan dekat tempat multifunction pocket ni. Sekejap eh.
Tak boleh. Tak boleh lah. Tak boleh masukkan dekat multifunction pocket. Just try masukkan dekat tempat zipper. Phone boleh masukkan dekat tempat zipper tu. Lepas tu je kita try masukkan lagi barang kat dalam ni. So let's test. Yang ni iPad Aisyah somewhere. Aisyah jumpa keyboard iPad Aisyah je. So kita tengok kalau boleh masuk iPad. So this is sama besar dengan iPad. Ni iPad Aisyah yang besar tu. Yang 11.9 inch tu. iPad tak boleh masuk. But I think macam planner, smaller notebook should be okay untuk masukkan dalam bag ni. Bag ni sesuai lah untuk jadikan sebagai bag harian, bag basahan. Bukan yang bag basahan macam korang sembuh, sembuh air tu bukan. But bag untuk pakai daily, nak macam bekerja ke hulu kilit, yes okay untuk bag ni. Untuk Jenny ni, ada dua cara penggayaan. The first one, kita boleh pakai sebagai shoulder. Bila kita pakai kat shoulder, dia memang rasa sangat-sangat selesa because dia punya shoulder strap tadi saya bagi tahu, dia berbentuk tirus dan menebal kat belah atas tu. So bila letakkan shoulder, dia rasa selesa. Kalau bag berat pun tak rasa sakit dekat bahu. Dan kalau kita nak berlari pun tak ada masalah sebab memang sangat-sangat selesa. And kalau kita hands free pun, dia tak senang nak jatuh. Another way to style the bag adalah pakai sebagai crossbody. So kita boleh attachkan crossbody strap dia belah kiri dan kanan dan pakai sebagai crossbody. Problemnya adalah bag ni agak besar. Kalau anda seorang badan kecil ataupun petik, dia agak nampak bagak sikit lah kat badan. Kalau anda badan normal, should be okay. Kalau badan besar macam Aisyah, boleh cover perut lah kat belah depan tu. Anyway, kalau pakai shoulder macam mana-mana gaya pun still okay sahaja. Okay, untuk Jenny ni, harga yang paling bestnya adalah RM699. Dan kalau pergi dekat website Aisyah, kat belah atas tu kita ada letakkan promo code yang available kat website. Macam contohnya untuk minggu ni, promo code kita adalah RM50 off, minimum spend RM500 dengan promonya gaji tiba RM50. Untuk mendapatkan Jenny ni, anda boleh dapatkan dekat website kami www.usalosha.com ataupun boleh pergi ke Shopee kami, shopee.com.my/usalosha. I appreciate you guys for being here. Thank you so much for watching, and I hope to see you guys soon.